Hak bawah ni lah yang penting ni Yang bawah ni lah yang penting Bagi bab suami Ada beberapa ciri suami-suami yang baik Imam Ghazali berkata Kebinasaan ini umum Semua orang boleh terlibat tetapi yang selamat daripada kebinasaan berkahwin Ada hampir 10 atau 8 sifat Bapak-bapak, abang-abang, adik-adik, suami-suami semua. Tuan-tuan nak letakkan diri tuan-tuan sebagai suami misali, inilah dia yang disebut dalam kitab. Yang pertama, seorang suami mesti orang alim. Akan ilmu hikmah yang memberi manfaat di dalam akhirat. Kalau tuan-tuan nak jadi suami yang baik, tuan-tuan mesti belajar ilmu agama. Dan akak-akak pun kalau nak harapkan suami akak jadi baik, doronglah suami-suami akak belajar agama. Dan pilihlah suami yang beragama. Anak-anak dara di belakang sana, saya nasihatkan supaya carilah bakal suami yang faham agama. Kalau tak faham agama jangan harap jadi baik suami itu. Walaupun handsome sekalipun, macam rock handsome ini cerita labu-labi Pekerja-pekerja Haji Bakil Dia bodek si Haji Bakil Bila sampai di kedai kain Haji Bakil Kamu ketawakan aku, kata Haji Bakil Tidak, Tuan Haji, kami semua puji Tuan Haji Hari ini handsome, macam Rock hansen kata dia Apa, kau kata aku macam Rock Handsome, kata dia Orang sebut rock asen dia rock handsome Amat kamu pergi ke kedai Ambilkan telur setiap seorang dua biji Dan kopi secawan Tuan Haji Bakil yang belanja Ni cerita labu-labi tuan, tuan Kena bodek dengan orang Terus jadi pemurah Itulah Bakil Orang tak bodek tak bagi Orang tak puji tak bagi Kalau puji baru bagi Kalau tuan-tuan pun di situ Tuan-tuan nama Haji Bakil sifat haji bahaya yang keduanya apa bila anak darah minta dia bagi laki-laki minta dia tak bagi bila cikgu murni masuk minta kayu, minta kain dua kayu pekedai dia kata apa tuan haji, ada satu perempuan cantik tuan haji, macam ini dia datang nak jumpa tuan haji boleh, masuk-masuk lawa sungguh dia panggil balik tuan haji, budak-budak minta lagi kopi dan telur tuan haji Ambil lah, makan lah, nak makan kepala gajah sekalipun. Haji Baqil belanja. Ini ciri-ciri orang munafik tuan-tuan. Dia bagi tu ada sebab. Bazir Cikgu Murni depan ya. Dia nak tunjuk dia pemurah depan Cikgu Murni. Cikgu Murni tu kakak Anita Sarawak. Anak pada Siput Sarawak. Cucu pada Dolah Sarawak. Sekarang ni Cikgu Murni ada di Indonesia. Itu sekadar info ternak untuk tuan-tuan. Ya. Hak lapis-lapis muda ni depa tak kenal cikgu Murni. Kita hak tua-tua ni kenal lah. Ha? Baik. Balik kita tentang ilmu agama ni. Adik-adik yang belum kahwin, nak jadi suami yang baik, ilmu agama mesti faham. Ustaz nak buat macam mana ustaz? Saya dah kahwin, suami saya Quran pun tak reti baca ustaz akak lah ajarkan siapa suruh akak kahwin dengan orang tak agama kalau tuan-tuan nak senang bapak-bapak bila orang minang anak tuan-tuan test dia dulu tolong baca Quran kul Allah ke cik tak bayar surah lain baca Quran pak cik nak dengar bagus tajiknya bagus semayang boleh semayang tanya elok-elok tanya elok-elok bab agama dah lulus Baru tengok bab lain Nombor satu agama dulu Jangan tuan-tuan tanya Kereta tu sewa ke apa di luar tu Kerjanya apa Tak payah tanya lagi Yang kena tanya dulu agama nombor satu Yang kedua Mempunyai akal yang sempurna Suami yang baik apa dia tanda Mempunyai akal yang sempurna Bukan tiga suku Bukan bodoh-bodoh alang Bukan BBC BBC tu apa ustaz? Bodoh-bodoh cerdik. Nak kata cerdik bodoh, nak kata bodoh cerdik. Itu nama dia bodoh-bodoh cerdik. BBC. Tuan-tuan yang pelik kereta BBC jaga-jagalah. Tu BBC lalulah. Jangan ambil orang yang akal pendek. Sikit-sikit nak bercerai, sikit-sikit nak bergaduh. Ustaz, macam mana saya nak tahu benda-benda ni ustaz? Dah kahwin baru tahu. Sebab itu Islam suruh bertunang Dalam bertunang ini Tonton nilai lah dia Ada agama Arab Mengaji sekolah Arab Tapi bawa kita pergi tengok wayang Pegang tangan Rabah sana Rabah sini Agama tak ada Saya tak mau Itulah dia tempoh bertunang 6 bulan bertunang Alhamdulillah ustaz Selama 6 tunang ni ustaz Dia tak pernah pegang saya ustaz dia tak pernah pun ajak saya dating ustaz Dia tak pernah cakap lucah dengan saya ustaz Malah dia selalu bagi dekat saya doa-doa Dia selalu hantar keset dekat saya Dia bagi nasihat Alhamdulillah lah ustaz Dia bagi agama dia Itulah tempoh bertunang Kalau tak ada agama, cancel Habis itu ustaz, kalau jumpa tak boleh Menyembang dating-dating tak boleh Macam mana saya nak tahu hati budi dia ustaz Boleh keluar Ajak mak dan bapak sekali Siapa kata tak boleh tengok wayang? Cerita cicak men, boleh ha? Tapi bawa sekali mak pak. Pak cik, saya nak mengajak pak cik dan mak cik dan tunang saya tengok cicak men. Pergilah tengok dekat KLCC tu. Tunang laki-laki, Bapak si perempuan, mak si perempuan, si perempuan. Hujung sekali. Ha, tengoklah. Kalau nak raba pun rabalah pak tu tuan. Itulah boleh, apa masalahnya? Keluar makan sekali tak apa, mak teman, pak teman, tak apa. Tak ada masalah. Apa salahnya? Ha dalam tu kita noleh Dalam masa tu kita nasihat bakal menantu kita. Itulah yang digunakan bertunang, bukan bertunang ni mesti kahwin. Bukan bertunang ni mesti angkat nikah. Bertunang ni proses mencari kesesuaian Kalau agak-agak tidak sesuai, buanglah Kalau agak-agak tak boleh hidup sekali, cancel Waktu bertunang, pukul Waktu tunang dah terajang Waktu bertunang dah tumbuk lima kali buk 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 bak Sampai repot polis Cancel lah Walaupun dia anak pengarah sekalipun ini bukannya Sabarlah, tak lebah lagi muka kamu Sabar ya, sabar ya, muat pesan Mak nak juga kahwin, pasal dia orang kaya Haa, lepas-lepas tu kena Itulah fungsi bertunang Bapak menjadi mata Bapak menjadi telinga pada pergerakan menantu Ustaz, kalau dalam tempoh bertunang Dia berlakon ustaz Manusia tidak boleh berlakon baik sepanjang masa Baik ini benda dalaman Dia tak boleh berlakon jadi baik sepanjang masa Dia boleh berlakon 2-3 hari je Lepas tu kita boleh nilai Kalau kita nampak dia tak betul Putuskan pertunangan Yang kedua tadi saya kata Akal yang sempurna Hormat orang tua Bila dia telefon kita Assalamualaikum pakcik Waalaikumsalam Ni siapa ni? Ni Zul pakcik Boleh cakap dengan Dengan Siti pakcik Ada hal sikit nak bincang Tak apa cakap dia Pak Pakcik ni Zul ni eh. Mana Siti mana? Ha. Kamu cakap dengan dreba kamu ke? Kamu cakap dengan tukang kebun kamu, kamu tak kenal aku ni bapak betul kamu. Ha. Cancel lah. Ini dak aja ke? Bawa bawa lari, telefon tu bawa lari pi hamba anak tu. Punya nak sanjung menantu ni, tunang ni tak payah tuan-tuan. Besok kita jadi hamba dia pula. Yang ketiga, tanda-tanda suami yang baik. Baik perangai. Tak garang, Garang bertempat Senyum rajin Terbuka pikiran Dengar keluh kesah isteri Itulah baik perangai Bawa isteri berjalan Bagi cuti pada isteri Ya hari Ahad ni tak yah masak Kita makan di luar Siang kat Ayah tiap-tiap hari Ayah masak Jadi hari Ahad ni tak yah masak Kita makan di luar Seronoknya Abang Terima kasih Abang Tapi Ayah bayar <tik> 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 tak payah itulah isteri suami yang baik baik perangai suruh picit picit suruh urut urut suruh gosok gosok macam semalam kita belajar dah tiga orang nak kerat seluar anak kenapa anak seluar jadi pendek sebab tiga-tiga tak pakat walaupun tiga-tiga sayang pada anak lelaki-lelaki tapi pasal tak pakat, kawan ni potong 2 inci, kawan ni potong 2 inci, kawan ni potong 2 inci lama-lama seluar tak boleh pakai. Sepatutnya dipakat. Tak apa mak, saya potong. Mak jahitnya. Kan baik pakat. Ha, Akak pun potong, mak tak nampak. Nak potong tak erti. Mak jahit, mak jahit. Suami pula apa? Suami gosok. Ah ha, gosok bagi ke ayah. Ayah kalau gosok sampai ke pagi boleh tahan. Itulah kerjasama. Lambat faham ni tuan-tuan. Tak, tak faham juga ya. Jadi tuan-tuan bila kita buat kerjasama dalam rumah, sebab tu dia ada ada cerita kartun TV tu, apa yang penting? Kerjasama. Apa yang penting? Kerjasama. Itulah dia. Suami yang baik, suami yang bekerja sama. Bukan isteri saya buat suami duduk tengok saja. Isteri masak ikan, kita masak nasi. Isteri hidang, kita basuh pinggan. Isteri pilihkan, kita bawa raga. Suami yang baik. Suami yang faham keadaan isteri. Itu yang dikatakan baik suami. Suami-suami akak-akak di belah sana ni, Kalau dapat suami yang macam ni syukurlah banyak-banyak Tangan pun tak pernah naik Kaki pun tak pernah terajang Syukur sangat Janganlah duk regging suami tu Ini mentang-mentang suami tu baik Dikokoknya suami tu Ambil kesempatan atas suami tu Berapa banyak isteri-isteri yang penyepak suami ni Tiap-tiap hari hingga di muka ni beggege otak ni lebam ni tuan-tuan mata ni biru mai jumpa saya ni apa hal ni akak jatuh bilik mandi dah suami pukul lebam ni tuan-tuan oi akak tahu tak suami akak macam ini masa tunang tahu dah tahu kenapa kahwin dah cinta buat macam mana ustaz love is blind iyalah nak kata apa? Dia bawa air, dia bawa beras, dia suruh saya jampi supaya suami dia tak jadi panah baran Allah, saya kata akak, akak ada pilihan masa bertunang itu. Dah tahu dia panah baran pergilah bertunang dengan orang lain. Jadi tuan-tuan, bagi suami yang panah baran isteri panah baran tuan-tuan ambil air, ambil beras, baca Al-Fatihah tujuh kali, tuan-tuan genggam sampai pada ia kena budu wa ia kena sta'in. Genggam berat Ya Allah, lembutkanlah hati isteri aku Ya Allah, dia degi sangat Ya Allah, letakkan balik, tuan basuh Sampai walad dalin Tujuh kali, tujuh kali genggam Insya Allah. Isteri bila suami ni kasar pandai baran Baca Al-Fatihah tujuh kali Ya Allah, lembutkanlah hati suami aku Ya Allah, dia pandai baran Ya Allah, minta betul-betul Sampai habis niat sambung balik ia kena berdua ia kena stain ia dinasrul tal mustaqim sampai wala dalin tujuh kali letak. Tapi pastikan niat betul-betul. Ya Allah, suami suamiku ya Allah. Lembuk sungguh suami itu. Ayang, ay ya Allah sudah. Udah buat balik ya Allah, keraskan balik ya Allah. Kadang menyusah tuan-tuan. Baik, masa dah tamat Kita akan sambung lagi Tujuh ciri-ciri Suami yang baik Salah satu ciri yang baik ialah Suami yang mengetahui Menyelesaikan masalah isteri Dengan kebijaksanaan Ini kita akan baca Saya akan hurai panjang lebar bak itu. Suami yang baik ni apa? Nak selesaikan masalah isteri ni Dengan gunakan akai Pujuk, memujuk Psikologi Isteri tuan-tuan merajuk tu Dia bukan mengada-ngada Dia merajuk tu sebab dia nak perhatian tuan-tuan Tapi pak saya suami ni bengong Merajuk-merajuk dua tuan-tuan merajuk, -merajuk, tu, tuan -tuan merajuk Menyampah aku Dia bukan merajuk Kadang-kadang isteri tak sakit pun Cuma dia buat-buat sakit Sakit lah abang Eh sianya isteri abang Jom kita pergi tesku Okey terus go tu jadi kenalah faham masa bila isteri sakit, masa bila isteri perlukan perhatian. Kena belajar. Yang ni dalam kitab-kitab lama dia ada, cara memikat isteri. Cara memikat hati isteri supaya isteri ni sentiasa seronok dengan kita. Tanda-tanda isteri seronok dengan kita bila dia kita nak keluar dia tunggu kita. Cuba tuan-tuan keluar kerja, suami isteri tuan-tuan tunggu lah duk tumbuk sambal di dapur tu. Pak, abang pergi dulu. Hmm. Ma, Eloklah pergi pun menyampak aku tengok. Tandanya dia tak menarik perhatian kita. Kalau kita nak pergi, dia boleh tunggu dia buka pintu kereta. Okey bang, buat kereta elok eh. Nanti jumpa, saya balik kang saya buat Milo ais. Okey. Nak cakap kuat-kuat jiran dengar. Bye bye, jiran tengok itu mengada-ngada. Dia duduk kat daun pintu dia suami pun bye bye itu tanda baik bila suami nak balik dia solek lawa-lawa dia tunggu depan pintu tuan-tuan kena tanya dekat suami macam itu apa yang kamu buat pada isteri kamu sampai macam itu isteri kamu layan kamu mesti ada psikologi yang baik dalam kitab ni ada sebut macam mana nak jadi suami macam itu macam mana cara dia ustaz bulan depan insya-Allah bulan depan apa ustaz